sakit ni tak boleh. Alamak, apa pun dia tak boleh lari lah. Sini. Ya, sini itu. Dia nak mengurus undi dulu buat undi. Aku tak boleh nak. Alamak, oi. Susah ni. Dah. Ya makul. Tak sunyi tu. Ya,
tôi bật lời gì đó đi. Oof,
itu betul buat ni. Apa? Ay, sumin mula. Thank you.
Aduh, dia macam tu. Yeah.
tenido. Ay, ni me usa.
du tak boleh. Tak boleh pun lepas. Aduh.
あらまあ。Aduh, eh, tak pergi jauh lah. Sekejap lah. Thank you.
Que boludo. Ugh.